3 minggu je. 3 minggu sahaja boleh. Dah boleh berjalan macam biasa. Oh, my boy umur dia dah 2 tahun tapi dia belum boleh berjalan. So masa tu kita dah buat macam-macam. Cairo, I bawa dia pergi Cairo daripada dia dalam perut lagi. Dia lahir, daripada setiap bulan I bawa dia pergi Cairo. Maknanya sepatutnya dah sihat lah. Tapi dia tak boleh berjalan. Sampai umur 2 tahun belum jalan. I bagi spirulina 3 minggu je. Terus dia boleh berjalan laju. Sebab anak-anak special ni mesti dia ada heavy metal dalam badan. So dia kena buang heavy metal, dia kena bagi nutrisi balik dengan spirulina. Ada kalsium, magnesium dan banyak mineral lain. So dia boleh pergi ke maximum potential dia. Buang heavy metal and nutrisi balik, nourish balik badan. Itu yang penting. Sebab us ada study lah baru bagi anak. Ya betul, kita memang buat test. Anak-anak kita memang banyak heavy metal. Anak special needs, anak autistik memang banyak heavy metal dalam badan dia. So benda tu kena buang. And spirulina is the best natural agent untuk keluarkan terus daripada badan. And at the same time nourish balik badan anak tu. That's amazing lah, very amazing. And it's very gentle. Dia just makanan saja, tapi very good lah, very good. Make sure beli organic spirulina from Be International. So all moms kena consider lah, jadikan makanan ruji untuk anak spirulina every day. Berapa biji? Kalau boleh biar dia makan macam kacang. Sebanyak yang dia suka tak apa, sebab kalau lebih dia akan buang. Dia akan buang air nanti. Dia just food lah, makanan, sayur. No worries for overdose, right? Ya, sebab kalau dalam research dia orang guna spirulina ni untuk perkembangan otak anak-anak bawah umur 5 tahun. Dia bagi 10 gram sehari. 10 gram adalah 50 biji spirulina. Untuk tingkatkan perkembangan otak anak, fine motor skill dengan development dia orang.